Bayangkan, satu tempat di bumi yang kelihatan sempurna dari udara. Air lautnya biru jernih, pantainya putih bersih, dan kehijauan tropika menutupi hampir seluruh permukaannya. Di atas peta dunia, ia cuma sebuah titik kecil di Laut Caribbean. Namun di sebalik keindahan itu, pulau ini sering disebut sebagai simbol kejatuhan moral manusia. Nama pulau itu ialah Little Saint James. Sebuah pulau persendirian di Kepulauan Virgin milik Amerika Syarikat yang kini dikenali sebagai pulau paling jijik di dunia. Breaking news tonight regarding Jeffrey Epstein. The story of Jeffrey Epstein is so unbelievable. You're telling me in the prime of his life, with decades of still in front of him, just suddenly decided to up and kill himself? No, I don't believe it. How, for so long, was a rich, powerful white man able to get away with something like this? Could Trump have something to do with Jeffrey Epstein's death? How deep does this go? Pulau ini mula mendapat perhatian global pada tahun 1998 apabila ia dibeli oleh seorang jutawan Amerika dengan harga sekitar $8 juta. Secara rasmi, pembelian ini tidak menyalahi undang-undang. Pulau tersebut hanyalah sebuah pulau tropika kecil seluas kira-kira 70 hingga 75 ekar. Terletak berhampiran St. Thomas, salah satu pulau utama di US Virgin Islands. Akses ke kawasan ini sangat mudah bagi golongan berada. Lapangan terbang antarabangsa tersedia di St. Thomas dan dari situ, perjalanan ke Little Saint James hanya mengambil masa singkat menggunakan bot persendirian atau helikopter. Dari sudut geografi, Little Saint James memiliki ciri-ciri yang menjadikannya lokasi privasi mutlak. Ia cukup dekat dengan dunia luar untuk diakses dengan cepat, tetapi cukup terasing untuk mengelakkan pemerhatian awam. Pulau ini tidak mempunyai penduduk tetap, tidak mempunyai struktur pentadbiran tempatan dan bergantung sepenuhnya kepada pemiliknya. Laut di sekeliling bertindak sebagai sempadan semula jadi, manakala garis pantainya yang berlekuk-lekuk serta kawasan berbukit membolehkan pandangan dari luar dihadkan. Inilah contoh klasik bagaimana geografi boleh menjadi alat perlindungan bukan secara semula jadi, tetapi melalui cara manusia memanfaatkannya. Di tengah pulau ini dibina sebuah banglo besar seperti istana kecil, lengkap dengan vila-vila tetamu, kolam renang, gimnasium dan helipad. Dari udara ia kelihatan seperti resort eksklusif untuk percutian elit. Namun pulau ini mula dikenali dengan reputasi yang jauh lebih gelap apabila pelbagai dakwaan serius muncul berkaitan aktiviti jenayah yang berlaku di dalam kawasan tertutup ini. Penduduk tempatan dan media antarabangsa mula menggelarnya dengan nama yang mengerikan. Bukan kerana alamnya, tetapi kerana perbuatan manusia yang didakwa berlaku di atas tanah tersebut. Pulau ini dikaitkan rapat dengan pemiliknya Jeffrey Epstein, seorang ahli kewangan yang pernah mempunyai hubungan dengan ramai tokoh berprofil tinggi. Dalam kes Epstein yang menjadikan Little Saint James begitu signifikan, bukan sekadar siapa pemiliknya, tetapi bagaimana pulau ini berfungsi sebagai ruang fizikal yang hampir tertutup sepenuhnya daripada pengawasan. Bagi mangsa yang didakwa dibawa ke pulau ini, laut yang mengelilinginya bukan lagi simbol kebebasan, sebaliknya menjadi penghalang yang memisahkan mereka daripada dunia luar. Dalam persekitaran bandar, mangsa jenayah masih mempunyai peluang untuk melarikan diri, sama ada dengan berlari ke kawasan awam atau mendapatkan bantuan. Di pulau terpencil seperti Little Saint James, pilihan itu hampir tidak wujud. Percubaan melarikan diri memerlukan keberanian luar biasa dan keupayaan fizikal untuk merentas laut terbuka. Beberapa laporan menyebut tentang mangsa yang cuba berenang meninggalkan pulau tersebut namun ditangkap semula. Sama ada kisah ini lengkap atau tidak, ia tetap menunjukkan satu hakikat penting. Geografi boleh bertukar menjadi perangkap apabila digabungkan dengan kuasa dan kawalan mutlak. Perkara yang lebih membimbangkan ialah pulau ini secara teknikal berada di bawah kedaulatan Amerika Syarikat. Walaupun ia bersebelahan dengan negara Puerto Rico, ia bukan wilayah tanpa undang-undang. Namun realitinya, penguatkuasaan undang-undang di kawasan persendirian terpencil seperti ini amat sukar, terutamanya apabila melibatkan individu yang mempunyai kekayaan, peguam dan rangkaian pengaruh yang luas. Di sinilah Little Saint James menjadi contoh ekstrim bagaimana undang-undang boleh menjadi lemah bukan kerana ketiadaannya, tetapi kerana ketidakseimbangan kuasa.
Kisah pulau ini tidak dapat dipisahkan daripada kematian Jeffrey Epstein sendiri yang sehingga hari ini kekal sebagai salah satu kematian paling kontroversi dalam sejarah moden Amerika. Pada 10 Ogos 2019, Epstein ditemui mati di dalam sel tahanan di Pusat Tahanan Metropolitan New York. Laporan rasmi Jabatan Perubatan New York menyatakan punca kematian sebagai bunuh diri melalui gantung diri. Secara rasmi, inilah kesimpulan undang-undang yang kekal sehingga hari ini. Namun beberapa persoalan besar segera timbul. Pada waktu kematiannya, Epstein sepatutnya berada di bawah pengawasan ketat kerana statusnya sebagai tahanan berprofil tinggi. Prosedur standard menetapkan bahawa tahanan seperti ini perlu diperiksa secara berkala oleh pegawai penjara. Dalam kes Epstein, didapati bahawa pemeriksaan tersebut tidak dilakukan mengikut jadual. Tambahan pula 2 pengawal yang bertugas pada malam tersebut dilaporkan tidur dan kemudian didakwa memalsukan rekod rondaan. Kedua-dua pengawal ini kemudiannya dikenakan tindakan undang-undang walaupun kes mereka diselesaikan tanpa perbicaraan penuh. Isu lain yang menimbulkan persoalan ialah rakaman kamera keselamatan. Pihak berkuasa menyatakan bahawa kamera yang sepatutnya merakam kawasan berhampiran sel Epstein tidak berfungsi dengan baik pada malam kejadian. Penjelasan rasmi menyebut tentang masalah teknikal, namun bagi orang awam, kegagalan kamera dalam kes berprofil tinggi seperti ini kelihatan sukar diterima. Gabungan antara kegagalan pengawasan manusia dan kegagalan sistem rakaman mencetuskan gelombang spekulasi global. Walaupun tiada bukti sah mengesahkan penglibatan pihak ketiga. Adakah Epstein bersendian ketika kematiannya? Secara rasmi ya, laporan menyatakan beliau berada seorang diri di dalam sel. Rakannya sebelum itu telah dipindahkan keluar. Namun sekali lagi, ketiadaan rakaman visual yang lengkap menyebabkan persoalan ini terus berlegar. Hingga kini, tiada bukti konklusif yang membuktikan sebaliknya. Tetapi keraguan awam kekal kerana konteks kes yang melibatkan tokoh berpengaruh dan rangkaian luas individu elit. Selepas kematian Epstein, perhatian dunia kembali tertumpu kepada Little St. James. Pulau tersebut disita oleh pihak berkuasa sebagai sebahagian daripada siasatan dan proses perundangan. Beberapa tahun kemudian, pulau ini dilaporkan dijual kepada seorang pelabur baharu dengan niat untuk menjenamakannya semula dan menghapuskan reputasi lama. Namun persoalan penting masih kekal. Adakah pulau itu kini didiami? Jawapannya secara umum tidak. Tiada komuniti tetap di situ. Pulau tersebut masih dianggap lokasi sensitif dan imejnya terlalu tercemar untuk menjadi destinasi biasa. Walaupun struktur bangunan masih wujud, pulau itu kini lebih banyak dilihat sebagai simbol sejarah gelap berbanding aset percutian. Tiada resort awam, tiada penduduk dan tiada aktiviti pelancongan arus perdana. Akan tetapi terdapat binaan-binaan pelik di sekitar pulau ini yang kelihatan seperti seolah-olah kuil. Astrolet tidak pasti apakah tujuan pembinaan binaan-binaan pelik ini dan serahkan kepada anda untuk menilai sendiri. Tiada resort awam, tiada penduduk dan tiada aktiviti pelancongan arus perdana. Little St. James kekal sebagai ruang fizikal yang sunyi tetapi syarat dengan makna simbolik. Ia menjadi peringatan bahawa kejahatan tidak memerlukan tempat yang kelihatan gelap atau berbahaya. Kadang-kala, ia bersembunyi di tempat yang paling indah di peta dunia. Dari perspektif Astrolab, nilai kisah ini bukan terletak pada gosip ataupun teori konspirasi, tetapi pada pengajaran besar tentang hubungan antara geografi, kuasa dan tingkah laku manusia. Pulau ini tidak jahat secara semula jadi. Tidak. Lautnya tidak beracun. Tanahnya tidak tercemar. Dan alamnya tidak bersalah. Yang menjadikannya jijik ialah bagaimana ruang tersebut digunakan sebagai perisai untuk melindungi perbuatan tidak bermoral. Ketika manusia berlumba-lumba untuk mencari planet baru untuk dihuni, kisah Little St. James memberi satu peringatan yang sangat jelas. Masalah utama manusia bukan kekurangan ruang, bukan kekurangan teknologi dan bukan kekurangan sumber. Masalahnya ialah kegagalan mengawal kuasa dan tanggungjawab. Jika satu pulau kecil di bumi boleh menjadi simbol kegelapan sedemikian rupa, maka persoalan sebenar bukan di mana kita mahu pergi di alam semesta, tetapi siapakah kita apabila tiada siapa melihat. Pulau paling jijik di dunia ini akhirnya mengajar kita satu perkara yang pahit tetapi penting. Geografi boleh menjadi indah tetapi moral manusia menentukan sama ada sesuatu tempat itu menjadi syurga dunia atau neraka di dunia. Dan selagi isu ini tidak diselesaikan di bumi, kita hanya akan membawa masalah yang sama ke mana sahaja kita melangkah. Sama ada ke pulau terpencil atau planet yang jauh di angkasa. Untuk pengetahuan semua, di sinilah terdapat
aktiviti-aktiviti yang memualkan melibatkan kanak-kanak bawah umur yang diperangkap oleh Jeffrey Epstein. Mereka dibawa ke pulau ini untuk melakukan sesuatu yang kita tak sangka dan tidak masuk akal sama sekali. Astrolab tidak boleh menyebut di sini. Akan tetapi sebagai penonton, Astrolab yakin anda dapat menilai apa yang berlaku apabila kanak-kanak yang tidak dijaga dan tidak diawasi oleh ibu bapa dibawa ke pulau persendirian oleh orang yang dikenali sebagai. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.